How's it going guys? My name is Amirul. Welcome back to my new video. Kalau korang tersubscribe ke channel ni, make sure subscribe. Dan sebelum tengok video ni, make sure korang like, share, comment dekat bawah apa korang punya reaction terhadap video ni. Sekejap, aku rasa kamera aku cacing sangat. Aku masih rasa tak berapa sihat. Tak tahu, aku rasa pening. And hari ni aku rasa sakit perut. And aku rasa jatuh muntah. I don't know why. Okay, Allah santau aku ke? Video jangan santau aku, please. Okay, walaupun kita ada beef, tapi jangan main santau. It's not cool, man. Alright, so it's 1:24 AM. Aku tak tahu asal, sebab kalau every time bila aku buat video, kalau macam dah lepas pukul 1 pagi, aku macam wow, this is an achievement, this is an effort, orang panggil. Okay, so back to the main topic. Based on the title, korang tahu aku nak cakap pasal apa, which is pasal the issue about kena pakai mask. Kalau tak pakai mask, RM1,000 kena bayar. Okay, benda ni, to be honest, bila first keluar, aku rasa benda ni macam oh, it's going to be a good thing. Sebab yelah, makin lama kita tengok, selepas PKP makin longgar, you know, macam ada still ada SOP dia, but lama-lama SOP tu rasa macam basi. Faham tak? Macam ramai orang dah macam alah, you know what, mampus lah SOP, masuk kedai tak tulis nama, tak scan QR code. So I think that is kind of issue. Then obviously aku nampak benda kat depan mata aku, especially orang-orang tua lah, you know, boomer, yang masuk mamak tak tulis nama, tak check apa-apa, terus duduk, tak pakai mask. Itu masuk kan, kalau kau pasang kat setiap kedai, dia ada macam satu kawasan je kau boleh masuk. Dia main masuk je tang belakang, tang tepi semua. So macam benda ni bila kerajaan, you know, bila kerajaan cakap okay, kalau tak pakai mask RM1,000, and siapa tak patuh SOP kena denda semua tu. Aku rasa benda ni is good, is cool, you know, to maintain ataupun to make sure that the coronavirus punya case berkurang. Okay, itu adalah the side, the bright effect yang kita nampak. Kalau that is the bright effect yang kita boleh nampak bila kerajaan buat SOP macam tu. But the thing is, baru-baru ni ada viral pasal ada brother ni, dia isi minyak dekat Petronoid, dekat Petropam mana dah, and dia tak pakai mask and kena RM1,000. Okay, for me, to be honest, kalau RM1,000 tu agak banyak dia punya quantity tu. Kau nak kena bayar RM1,000, it's quite a lot, to be honest, to be fair. Dan lagi kita sekarang banyak company dah pecat pekerja-pekerja diorang, so it is hard to get RM1,000 just untuk kau bayar someone. But aku rasa kalau boleh, tak tahulah benda ni macam orang panggil apa, logik ataupun boleh tak kerajaan macam ni, iaitu semua kena saman kalau kau tak patut SOP, which is kau tak pakai mask ke apa. But the value yang kau kena bayar saman tu is actually depends on kau punya gaji. Contohlah kau seorang businessman yang kau buat profit every month 20k, 30k, itu yes, kalau kau tak pakai face mask kena bayar 1,000, that is a fair amount. But kalau kau tak ada gaji, habis tu kau pula duduk rumah, tak ada job. Itu bukan masa aku menganggur macam tu je, masa aku macam at the same time dia pun struggle juga. Macam every day dia pergi interview ke reject, tiba-tiba dia terlupa pakai face mask, dia kena saman. Jadi aku rasa benda tu boleh lah kau just saman dia around like 500 400, macam tu lah. Okay, faham tak? So actually saman tu bagus, betul. Macam kau once kalau kau dah kena saman, aku rasa kau akan follow the rules. Percaya cakap aku, sebab aku pernah kena. Once kalau kena saman, kau akan follow the rules untuk elakkan kena saman buat kali kedua. But the thing is, bila kau kena saman and kau kena bayar like that huge amount, it is very difficult dan it is very unfair lah. Dan lagi baru-baru ni juga ada gambar viral menteri jogging ataupun keluar bersiar dengan cucu dia tak pakai mask and tak kena apa-apa. So macam where is the justice between two different level? Faham tak? Sebab tak silap aku, justice kau kena serve dekat semua orang. Tak kisahlah kau Perdana Menteri ke, kau siapa-siapa pun, kau still kena serve to justice. So yes, that is my point, my opinion about the whole this punya saman nyaman semua ni. Aku rasa it is fair kalau kerajaan actually the amount yang kau kena bayar tu is actually depends on your wage. Macam tu lah. So that is my 2 cents. Okay, so yeah, itu sahaja pendapat aku.
Aku harap korang semua entertain. Tak ada entertain. Aku harap korang semua faham aku punya like this pendapat. Yeah, so aku harap korang faham pendapat aku. Eh, aku sumpah rasa nak. No. Okay, so aku harap korang semua faham pendapat aku. This the last week ataupun the last two videos yang aku buat ni, it is mental for me sebab aku sakit. At the same time aku still buat video, but you know, you gotta move, hustle, still hustle, man. Yeah, I hope you guys enjoy the video. Subscribe for more content and I'll see you guys in the next video. Peace out.